双手握着模具，得用尽全力才能够将粉团挤出花纹条状。 Kita buat ni untuk semua orang makan hari di Pawali nanti. Seronok lah semua macam pok-pok buat. Kita pun sangat-sangat senang hati. 带着感恩心制作传统糕点要跟大家分享，沙拉索蒂则是唱诵祈祷文为职工祈福。 带着竹筒回娘家，让点滴爱心汇入功德海，更是大家无需言语的好默契。 Terima kasih ke Tuhan. Kita pun Malaysia ni tak perlis ni tak jadi apalah. Kita boleh mampu tolong macam mana. Kita walau kerja pun sikit pun tak apalah. Bagi dapat tolonglah. 此一职工邀约意义照顾户回到金丝堂过节，为父母育足最动人。 Buah sikitlah, jaga hati mak. Jangan buat dia nangis sebab saya dah banyak kali dah buat dia nangis teruk-teruk. Mak ni sebenarnya sangat sayang kita. Dia ada kita je. So tempat ni buat saya macam, macam mana tempat ni dia macam memang loving betul lah. Memang love. Tempat ni satu tempat ni macam love. 一时的困难犹如黑夜降临，只要勇敢面对，光明终究会到来。大爱新闻尤敬蓓、陈春山、陈英龙，马来西亚报道。